Parlimen pula berentap tiga penjuru antara Barisan Nasional BN, Perikatan Nasional PN dan Pakatan Harapan PH pada pilihan raya umum ke-15 PRU15 pada 19 November ini. Penyandang kerusi Parlimen pula yang juga pengerusi PH Johor, Datuk Salahuddin Ayub akan menentang bekas Timbalan Menteri Dalam Negeri, Datuk Nur Jazlan Muhammad BN dan Loh Kah Yong PN. Tiada calon bebas hadir sepanjang proses penamaan calon yang berlangsung selama satu jam di Dewan Jubli Intan Sultan Ibrahim di Johor Bahru pada Sabtu. Calon PH Parlimen Pulai Salahuddin berkata pertembungan tiga penjuru lebih memudahkan rakyat untuk memilih ahli parlimen mereka. Beliau berkata pada awalnya menjangkakan Parlimen Pulai akan bertanding sehingga enam penjuru. Sementara itu, calon BN Parlimen Pulai Nur Jazlan memaklumkan beliau mengikut arahan pucuk pimpinan dan parti yang mahukannya merebut kembali kerusi Parlimen Pulai bagi membentuk kerajaan. Katanya keadaan PRU15 tidak sepanas PRU14 yang lalu akan menjadi kelebihan buat BN.